Hai semua. Projek itu berhubung dengan anda sistem guru markets. Mari kita mulakan dengan ringkasan perbadanan. Jika perlu, anda boleh menjeda video. Kami mencadangkan untuk mempertimbangkan semua petunjuk organisasi yang dikaji dengan lebih teliti. Sekarang kita akan melihat prestasi semasa syarikat Verizon Communications Inc. TIKAR, VEVZ. Ulasan ini telah dibuat menggunakan maklumat setakat 23 April 2025. Secara klasifikasi guru, market syarikat Verizon Communications tergolong dalam subkategori Communication Mobile. 32 syarikat mengambil bahagian dalam perbandingan dan ini sangat mewakili. Keputusan keseluruhan untuk syarikat, 4 daripada 10 mata. Keputusan purata bagi subkategori ialah 1.1 mata. Jika anda melihat secara meluas dalam pasaran secara umum, kita boleh ambil perhatian bahawa keputusan purata bagi pasaran saham secara agregat ialah 1.8 mata terhadap markah 4 mata untuk Verizon Communications Inc. Membandingkan pergerakan harga saham syarikat Verizon Communications dan syarikat subkategori kita dapat melihat bahawa sepanjang 12 bulan lepas saham syarikat Verizon Communications Inc menunjukkan perubahan sebanyak 7.7%. Berbanding dinamik harga untuk subkategori 29.3%. Ini tidak menunjukkan apa-apa dengan jelas, tetapi fakta ini perlu diingat. Permodalan pasaran syarikat Verizon Communications ialah 182.31 bilion dolar dan huruf besar subkategori ialah 1020 bilion dolar. Verizon Communications menyumbang bahagian 17.876%, ia adalah salah satu syarikat besar dalam subkategori. Permodalan kunci kira-kira syarikat dianggarkan berjumlah 99.2 bilion dolar. Permodalan kunci kira-kira subkategori ialah 447 bilion dolar. Verizon Communications Inc merupakan bahagian sebanyak 22.184%. Setelah membandingkan saham bursa saham dan permodalan kunci kira-kira, kita akan melihat perkara berikut. Konsi Verizon Communications Inc dalam subkategori dalam kes penilaian permodalan pasaran ialah 17.876%. Nilai buku ialah 22.184%. Ini mewakili peningkatan 24% dalam nilai pasaran. Penilaian bahagian organisasi dalam pasaran dan nilai buku subkategori. Baik, satu mata. Obligasi hutang syarikat yang dikaji berjumlah 168675 bilion. Hutang kepada permodalan buku ialah 170% daripada modal. Keputusan pada tahap obligasi hutang syarikat, buruk, tolak satu mata. Nisbah harga saham kepada pendapatan syarikat ialah 10.4. Dengan purata untuk subkategori 17.5, iaitu 41% lebih rendah daripada subkategori Penilaian harga saham syarikat kepada keuntungannya berbanding dengan syarikat dalam subkategori baik satu mata. Keuntungan selama 12 bulan terakhir berjumlah 17.510 juta. Pendapatan hadapan untuk 12 bulan akan datang dijangka secara tentatif ialah RM20,479 juta. Dan ini adalah 17% lebih daripada sekarang. Penilaian jangkaan penunjuk keuntungan masa depan berbanding dengan syarikat dalam subkategori, baik, kosong perpuluhan lima mata. Nisbah harga kepada hasil syarikat ialah satu perpuluhan empat. Purata dalam subkategori ialah satu perpuluhan lapan. Ini adalah 22% lebih rendah daripada dalam subkategori. Penilaian nilai pasaran saham syarikat kepada hasil berbanding dengan penunjuk dalam subkategori, baik, kosong perpuluhan lima mata. Hasil untuk 12 bulan lepas ialah 134.820 juta. Hasil masa depan dalam tempoh 12 bulan akan datang dijangka 154.360 juta. Ini adalah 14% lebih daripada pada masa semasa. Penilaian penunjuk anggaran jumlah jualan masa depan berbanding dengan penunjuk dalam subkategori baik 0.5 mata. Margin ialah 13% dengan purata untuk subkategori sebanyak 10.4%. Perbezaan antara purata subkategori dan prestasi syarikat ialah 2.6%. Penilaian keuntungan jualan berbanding dengan penunjuk dalam subkategori, baik, 0.5 mata. Bahagian syarikat mengikut bilangan pekerja dalam subkategori ialah 14.967%, iaitu 19% kurang daripada bahagian permodalan pasaran. Dan fakta ini mencerminkan percanggahan antara nilai pasaran organisasi Verizon Communications, kemungkinan besar ke arah penilaian semula. Jumlah modal pasaran bagi setiap pekerja syarikat adalah sama dengan $1,830,000 manakala untuk subkategori 1532000 dolar. Perbezaan antara purata subkategori dan prestasi syarikat ialah 19.5%. Anggaran jumlah modal setiap pekerja berbanding dengan penunjuk dalam subkategori, boleh diterima, kosong mata. Jumlah keuntungan setiap pekerja ialah $175.8,000. ribu dolar. Purata untuk subkategori, 87.8 ribu dolar. Dan perbezaan antara purata subkategori dan prestasi syarikat ialah 100%. Penilaian keuntungan setiap pekerja individu syarikat berbanding dengan penunjuk syarikat dalam subkategori, baik, kosong perpuluhan lima mata. Bahagian jualan bagi setiap pekerja individu syarikat ialah 1,353 dolar ribu. Dalam subkategori 845,000 dolar. Perbezaan antara purata subkategori dan prestasi syarikat ialah 60%. Penilaian jualan bagi setiap pekerja individu syarikat berbanding dengan penunjuk syarikat dalam subkategori, baik, 0.5 mata. Jumlah urus niaga pendek sepadan dengan 1.7% dengan purata untuk subkategori sebanyak 2%. Ini adalah penunjuk kemungkinan squeeze pendek. Penunjuk teknikal RSI 14 menunjukkan tahap 47% bagi syarikat Verizon Communications. Manakala dalam subkategori tahap RSI 14 adalah lebih kurang 50%. Secara purata, saham subkategori disebut sama dengan saham syarikat Verizon Communications Inc. Harga saham sebenar syarikat adalah lebih kurang 43.18 sen. Sasaran harga konsensus untuk saham syarikat adalah sekitar 46.98 sen. Perbezaan antara anggaran sebenar dan ramalan konsensus adalah lebih kurang 9%. Mari pergi ke jadual pesanan. Ia tersedia untuk anda. Pautan ada dalam komen yang disematkan. Jadual pesanan mengandungi sepenuhnya semua keputusan yang dibuat secara terbuka musim ini oleh sistem maklumat dan rujukan guru, Markets. Akses kepada jadual pesanan adalah percuma dan terbuka, pautan dalam ulasan yang disematkan. Berdasarkan analisis Verizon Communications Inc. Sistem maklumat dan rujukan untuk penilaian saham guru, Markets keputusan berikut dibuat. Jangan buka pesanan, kerana video ini adalah gambaran keseluruhan. Terima kasih banyak kerana menonton video ini dan menggunakan sistem maklumat dan rujukan guru Markets. Anda semua adalah penonton yang paling hebat.